Okey, kita telah selesai mesyuarat yang terakhir sekali hari ini. Saya ingat 5 kali kita mesyuarat. Dan yang mustahak dalam laporan tu, kita telah membuat satu cadangan yang kita fikir mungkin akan menjadikan MACC sebuah badan yang lebih memberi keyakinan, mendapat keyakinan lebih daripada rakyat. Bahawa MACC apabila ditubuh oleh kerajaan mempunyai kuasa untuk menyiasat tetapi tidak ada kuasa untuk mendakwa. Kepada kami lah yang kuasa, kami berpendapat bahawa ini adalah menjadi satu rungutan rakyat yang mengatakan bahawa MACC ini tidak ada kuasa, terhad saja. Kerana dia ada kuasa untuk nak menyiasat tapi mendakwa tak ada kuasa. Kerana pendakwaan itu diserah kepada peguam negara, mengikut perlembagaan negara kita lah yang memang termaktub sedemikian rupa. Di bawah peraturan 145 Perlembagaan Persekutuan mengatakan semua pendakwaan mesti dilalui oleh atas kebenaran pendakwa raya, iaitu peguam negara. Oleh kerana itulah kita mendapati bahawa ini telah menjadi satu satu perkara yang tidak menyenangkan rakyat lah. Orang berasa tak berasa yakin dengan MACC. Jadi kita berpendapat, kami semua berpendapat, 6-6 orang yang terkuasa kami berpendapat, selain daripada perkara-perkara yang lain yang mungkin kecil-kecil saja, kita mencadangkan supaya dipindah perlembagaan ini, supaya dipindah perlembagaan dan memberi kuasa pendakwaan juga kepada ketua MACC, iaitu Pesuruhjaya MACC. Ketua Pesuruhjaya MACC. Dengan cara ini kita berasa yakin bahawa MACC melalui ketuanya Suruhanjaya boleh menjalankan dia punya tugas dengan begitu baik, sekali lagi dengan lebih berkesan. Sebab mereka sekarang dia mempunyai bukan saja kuasa untuk menjalankan penyiasatan tapi juga untuk kuasa pendakwaan. Mungkin akan timbul soalan, macam mana pula ni, adakah ini kuasa yang diberi kuat begitu besar kepada seorang, kan? Adakah check and balancesnya? Jadi soalan yang kita tanya sekarang ni, adakah check and balancesnya? Tetapi sekarang ni, lepas diwujudkan MACC, dilahirkan MACC pada 1 bulan Januari tahun 2009, dalam mekanisme undang-undang tu ada 5 jawatan kuasa yang saya sebutkan tadi. So these 5 jawatan kuasa akan menjadi orang kata apa, pemantau untuk melihat cara mana MACC menjalankan kuasa ni. Apatah lagi kami ni jawatan kuasa yang terdiri daripada ahli-ahli parlimen daripada dua-dua belah pihak. Belah pihak pemangkang pun ada, pihak kerajaan pun ada. Jadi kami berfikir, berpendapat bahawa inilah masanya elok, sesuai untuk diberi kuasa pendakwaan tu kepada MACC. Dan boleh dipandau oleh 5 jawatan kuasa. Khususnya kamilah sebagai jawatan kuasa khas mengenai rasuah yang terdiri daripada ahli-ahli parlimen. Dengan itu kami percaya bahawa mungkinlah MACC boleh menjalankan tugas mereka dengan lebih berkesan lagi. Dan kita berharap rakyat akan merasa lebih selesa mengetahui bahawa badan ini mempunyai kuasa menjalankan penyiasatan dan terus mendakwa without fear of failure. Jadi accountable to the 5 committees lah, answerable to 5 committees, especially kita ni, komiti yang terdiri daripada wakil-wakil parlimen. Kami berfikir bahawa inilah yang terbaik sekali, mekanisme yang terbaik sekali. Dan kita berharaplah dengan, kalau bersetuju, kerajaan bersetuju, ini akan memberi impak yang baik kepada MACC. Dan keyakinan rakyat akan balik semula kepada MACC. Inilah yang saya nak umum hari inilah.